mettere con due. Ah, vedi, mettere. Senti. Anak anak survivor ke? Anak survivor ke? Okey, nak cepat bola. Minta kata bola lah. Tak ada Windy dah. Dia mati. Dapat Emerald. Patut apa? Evoker. Zombie. Zombie. Buat kursi gini tu lah. Anak ni. Mati lah. Ni, sila ambil. Patut Evoker. Ambil ulu lah bagi dah chest. Ambil bagi dah chest. Ambil bagi dah chest lah. Rana, aku nak beli tu. Ini nak demo. Eh, boleh ambil sesa dulu kan? Ini ambil sebagi lah. Anak-anak ambil ke? Anak ambil ke? Afi ambil bow. Anak-anak ambil ke? Rumah tu tak ada. Ambil ke? Ambil. Oh. Silap. Anik ambil mana? Ambil mana tu? Oh, ambil tu. Dah, ya kena ambil sasa. Nak ambil ke baju? Nak ambil ni. Anik, ambil sasa. Anik, ambil sasa tu. Letak olah berindung. Anik, letak berindung tu. Saya ani letak pelindung. Saya ayah letak pelindung. Saya ambil lagi pelindung. Ani, saya ambil lagi pelindung. Ani, saya ambil lagi pelindung Afioya. Ambil sasa. Mana boleh? Pada lain mentoleh. Ambil semua. Mana boleh ambil? Mana apa ambil? Ani ambil ya. Mana dalil ni? B. Eh dalil B. Okey, jom. Pigman. Aduh. Dah ini tak silau. Okay. Dah ada muda zombie. Lepas adik, lepas empat dah. Lepas adik. Afi kena potion. Adalah dia. Anik, ke spider. Ambil susu. Dah. Mati. Susu ambil. Apa yang kau? Spider ni. Spider Aduh. Besar. Mati. Tapi spider biasa. NTT. Nanti. Jangan ya, nak gini nanti. Wah, Evoker! Evoker! Ah!
Boleh anak lawa je kena lapak. Ha, dia boleh spawn benda. Apa? Ah, illusioner. Ah, dia pecah. Ah, ni, tolong. Banyak. Eh, mana saya? Ada betul. Ada salah ke betul? Apa tu nak tahu mana so? Eh silap. Sayang. Silap tak tahu. Ya, eh buka. Tu tu. Eh buka. Buka, buka. Hey. Rile. Eh ile. Oh mana? Oh mana ni benda? Payah ile sana. Alamak. Tahu. Kemana? Lari. Tak buka tu, Afi tak tahu je mana betul. Tunggu. Eh, ush betul. Oh ni betul. Kok dia tak aneh? Mana dia? Mesti mati. Ha. Ha, ya mati dah. Afi dapat mana dia? Afi banyak belum mana kat bagi Afi. Ani kena kepala. Ya. Ya. Cabut. Eh, Afi dapat emerald. Oh, betul. Sakit, Afi. Iya. Oh, ni dah bijak. Eh. Dah bijak. Kau apa? Dah bijak. Ada orang tak ada. Lagi dah. Oh, dapat puluh tu. Eh, gak ada boleh terbakar ni. Aduh. Tak. Oh, ia kena ada api baru. Ya, tengok. Mata Afi. Oh. Afi pula. Blaze. Sebab ada stick. Makan apa mah? Ya ilah. Oh tak apa dah. Kan ada kau ni. Ya aku buat. Bunuh ni. Hai. Hai video ya. Skeleton. Skeleton. Aduh. Dah mati dah. Dah mati. Tahu? Tak susah. Bahaya. Nyawa video aku ada. Ini aku ada nyawa video. Habis ya. Nyawa video. Payah ke? Ah, zombie air. Ah, zombie air. Ah, zombie air. Ah, zombie air. Ribet. Mati air. Boleh dua beda. Villager. Eh, mati air. Ada ah. Boss, boss. Final boss. Boss, apa? And the dragon. Wah, Vita! Vita! Mana ya? Dekat dah ni. Naik atas. Boh, Vita. Tu ya! Ya, Shing. Oh, tolong! Aduh. Alamak! Ya, Vita! Ya, Vita! Tolong! Ha, kena jadi. Ha? Adik, tolong! Ha? Kena jadi. Ha! Ha! Nak hati! Panjat! Kenapa? Ah, ya, pecah tangga! Hafi! Tulik! Ya! Hafi ada ting tangga! Tolong! Tolong! Yeah. Tolong! Apa? Kreatif! Haa! Hafi tolong ni! Selamat! Apa? Terkait kreatif! Apa tak lalu apa kreatif? Apa yang tak lalu awal? Jangan agak pedal tu. Nak lawan Ender Dragon ke? Ender Dragon? Okay, aku buat out. Kau? Dia tak segera lah dah. Saya habis mana? Oh. Habis nama. Betul boleh lah. Tapi, tapi pelik. Pelik. Dah tu. Mana keset? Dua dragon. Nah, dah kreatif. Amma funky. Ini baru. Buat kreatif masa tu. Lama. Amma pun funky. Jelak apa amma? Betul. Betul.
Anak kita tukar sebab bayar lu nak. Bayar? Bayar nak bakar. Sate bakar. Sate bakar. Sate bakar. Bakar nak. Tak ada lain kau? Ada tu. Nah, nak sangat ni sebab apa? Nak nuk sebab lagi. Nak nuk. Masa tu. Hafiz Hacu. Hacu dah. Anak-anak survivor. Hafiz tengok bakar dia ni. Anak dia kata. Makan sate. Tengok bakar. Nak makan sate. Tengok survivor ni. Survivor ni. Yang memuda. Survivor. Intern. Wow! Oh. Apa tu yang lawa? Ada. Bukan bahaya. Saya tak kena. Ada. Ha? Kena iya deh. Tak bahaya nak pusing. Ada. Ha? Tukar. Aku tengok nak video di bahaya. Tumpak ya, tumpak ya. Ah, tolong! Sama lawa. Anik lawa lah suka. Tolong, nak mati lah lah. Mati. Tolong lah juga. Tipi Anik Amat. Si Amat. Baik je bilis tu kita. Wow, wow. Barang-barang ku. Jak melek. Kaliter. Jak molek. Kaliter dah. Kamu tidur. Anik ke mana ni? Ha. Wih. Anik ke? Survivor. Anik lagi lah. Biar lupa. Ha, survivor dah. Ambil dah bagi lah dulu. Hai, nak mana bagi Afi? Nak mana bagi Afi? Eh, nak pergi dari mana lu? Dia tak penting. Lagi? Lagi? Eh, ada lagi ya? Pada diamond? Pada diamond? Pada besi? Ah, selain tu. Eh, pelik lah. Afi pergi ambil warga. Oh, jahat lah. Ambil peta diamond. Betul, saya ambil peta diamond. Eh, baju? Ya, TV ni. Ha? Ay, Anik dah. Muka siri ke tempat? Mana? Tak mana? Oh. Ya. Kita banyak yang dulu. Masih kita terlaji ya. Sudah, ni kita tak salji. Hai. Hai, mana yang dia aja? Hmm? Hai, Ivan? Mana? Kalau kita kena nampak apa? Eh, tak tahu. Survivor ke kreatif? Nak acuh lah. Eh, nak mati dah. Eh, dia pelindung. Oh lah. Pelindung. Dia tu pusing-pusing. Pusing, pusing. Pusing. Lawa lagi, lawa lagi. Duduk tempat lawa lah. Nak mati dah. Nak mati dah. Nak mati dah. Dikit lagi. Anik, tolong tukar survivor, Afi. Tukar survivor ke Afi? Afi tengok kreatif. Cepatlah. Haa.
Papá. Ah, yo puedo ver así. Oye, tomaré a Anita. Hola. Mano. Anita creativa, papá. Anita creativa, papá. ¿Qué dice? Hola, ah. ¿Ah? Ya, capaz de hacer falta.
Esto que también da el mele con pez pepe. Nak buka pintu kita sini. Ni sampai nak buka.
Ya busca. Ni. Tú, ni. Busca. Ah. Get to after. Ba o sini. Chabu o. Ana wa ta dua o ja eh. Wa ta dua. Nate. Ayah tak luar ni ke? Kita nak buta lagi. Ani ani nak tutup pintu kat luar je. Sikit lagi nak tutup. Kita lambat. Tutup lah. Eh, tutup so. Ha. Apa dia tutup so? Ha, duduk ni. Lihat. Tak apa, boleh tengok rumah. Luar tak boleh tutup apa. Tak boleh tengok rumah, apa tak? Kita tutup dari saja. Ni. Mana? Eh, letak bunga. Letak bunga besar-besar. Bunga. Bunga. Kan kita tak buta. Nak masuk kita buta ni. Mana ni duduk mana? Kita tunduk mana? Nanti saya ada bilik kita. Tak ingat mana? Ah, tak. Putuk dah dulu. Oh, tahu. Tak ada. Masuk mana? Masuk mana? Eh, buka pintu. Ha. Lapu dendak. Ah, tempat baju ni apa nama? Baju dua. Buat tempat baju. Esok lah buat baju. Ani ada nak masuk bilik ayah eh. Apa ni Afiwa? Apa ni? Cik rumah matuk si ayah. Oh, matuk si ayah apa? Cepatlah siya. Rasiya raja, rasiya, rasiya, rasiya. Besar tu rahsia. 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 Terbesarnya. Oh. Jadi orang lama. Ada sikit. So. Nanti dia hebat. Dia suka pakai air. Tak masak eh. Dia apa cakap apa aja. And dia lagi nak ambil.
sé. Todos los estudios son sabios acá. ¿Qué es que? ¿A la otra parece así, mana? Cacape. Cacape. Cacape uso. ¿Qué es así, la madre, Pamela? Música pública. Hay más drama. Butata pio. Sí, gato. Butata luata pio. Tundo ata. Butata bana. La cama no es chitani. Oye, no. Está bueno. Why with the doctor? I need to mess up with it. Thank you. Honey, what's up? Ini nama mod kreatif. Eh, bukan guys. Dan saya datang ke datang tu buat.